salah apa-apa kepada pihak Asrol Hamizah. Terima kasih kepada anda dengan senawa saya ni yang saya bantu kami ya. Kami ni keluar nak yatim pula kan eh. Tak nak yatim kan. Yang biasa lah kan. Saya mengalunkan orang panggil tu hubungan daripada Asrol lah. Datang ke sini dan terus akan mampu harap untuk berkongsi.